kelembagaan. Terbagi kepada dua, yaitu dengan pelembagaan negeri dengan pelembagaan persekutuan. Empat cara memindah kelembagaan. Kaedah pindaan memerlukan sokongan majoriti 2/3 ahli majlis parlimen dan perkenangan majlis raja-raja. Hal ehwal Islam, kedudukan bumi putera Sabah dan Sarawak, kewarganegaraan. Memerlukan sokongan 2/3 ahli majlis parlimen dan persetujuannya di Pertua Negeri Sabah dan Sarawak. Hak warga negara Sabah dan Sarawak menjadi warga negara Malaysia. Hak kesemerataan penduduk di Sabah dan Sarawak. Memerlukan sokongan majoriti 2/3 ahli majlis parlimen. Perkara-perkara yang tidak disebut dalam mana-mana keadaan pindahan di atas. Persetujuan 2/3 daripada DUN dan persetujuan Sultan bagi negeri-negeri beraja dan bagi negeri-negeri tidak beraja dengan persetujuan DYMM. Kedudukan Sultan atau Ketua Negeri. Keistimewaan DUN. Kedudukan pengampunan Sultan atau yang di Pertuan Negeri.